Saya nak bagi tahu lah ni. Sekarang ni tengah ada jualan murah hujung tahun. Saya nak ajak awak pergi boleh? Awak nak pergi jualan murah tu? Jangan percaya sangatlah dengan jualan murah tu. Lagipun orang ramai lah sayang kat sana. Dengan cuaca panas nak bawa parking lagi. Dengan nak bawa terra lagi. Awak tu kalau masuk shopping complex, tahu-tahu jelah berapa lama awak kat dalam tu. Saya bukan nak beli sangat pun. Saya nak tengok-tengok je. Tengok-tengok je. Lepas tu balik rumah, penuh hantu kereta. Online pun sama juga. Sekarang pun ada sale. Murah-murah pula tu. Ada baju baby, tudung cantik-cantik, perata rumah. Tak payah parking kereta. Kat rumah pun boleh beli. Sayang, online pun kena jaga-jaga. Tak diperjual barang yang lama. Tak pun, harga sebenarnya sama je. 2-3 bulan yang lepas, dia penaikkan harga. Sekarang dia berturunkan balik. Faham kan?